Ada ustaz kata dok. Dok ke? Ada ustaz kata tak ada air semayang pun boleh semayang jenazah. Baik. Ulama-ulama, imam-imam mazhab Hanafi, imam Hanafi, imam Syafi'i, imam Maliki, imam Hanbali, empat orang imam. Bukan imam surah, imam mustahik mutlak. Mengatakan haram semayang jenazah dengan tiada wuduk. Ha. Imam Syafi'i, imam Maliki, imam Hanbali, imam Hanafi. Dah ada dah ustaz-ustaz yang boleh lawang ilmu empat orang. Gabung empat orang. Jadi pakai akal buat cek. Dah. Hijir tidak basikal iaitu belum tapung tiu apek tu ok dia cerita kau orang dia boleh buka enjin kapal terbang awak percaya bodoh faham tak dah kalau 4 orang imam dah kata tak boleh semayang tak mesti kena pakai ada wuduk juga main nazah lepas tu ada ustaz tu mari kata tak apa ustaz tu bahan pergi kuda bawah dah.